Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Samsiah Nur. Orang panggil kampung ni Mak Suriah. Saya ni anak jati Pasir Putih lah. Kampung Pasir ni lah duduknya. Umur saya umur barulah. Baru umur 62 tahun baru tahun ni. Barulah umur kira tu baru emas dah. Saya ni Mak Suriah ni nak kosilah buat masalah ni lama-lama tu Mak Suriah ada banyak penyakit. Antaranya penyakit Mak Suriah ketara sekali batuk. Batuk tu dah lama lah. Kira waktu kaknya 11 bulan lah sebelum jumpa ngajuk RK ni. Lepas tu batuk, buat buasir 3 tahun dah sihat 3. Darah tinggi tu malah makan ubat hospital lah, makan ubat hospital. Lepas tu kolesterol tu doktor bagi ubat dua jenis ubat, apa kira high lah kira tu. Lepas tu soal lagi tu ada kumel darah. Lepas tu penglihatan saya ni memang kabur, baca agak lasun-lasun. Saya ni mengalami batuk ni selama 11 bulan dah. Lepas tu masa batuk tu memang batuk saya ni tak boleh nak kontrol langsung sebab kalau malam-malam nak tidur tak boleh nak tidur langsung malam-malam mengiring. Kena tidur cokoh, nyanda batal kepala, tidur kekeh terpaksa saya tadah moga kohok tu saya tu apa tengok dalam tadah saya tu buih-buih. Lepas tu gak saya kata gapolah penyakit saya ni lama-lama ni ada ni. Memang lama tak boleh nak oleh siapa. Nak Allah Taala saja yang boleh tahu penyakit saya ni. Saya mengalami buasir lebih kurang dah ingat dah 3 tahun dah. Tapi 3 tahun ni pergi hospital kata tahap 3 dah. Lepas tu dak bulan-bulan pergi hospital dah ambil ubat dengan doktor kata sampai tu ambil apalah benjolan tu. Benjolan tu sampai tahap benjol ni nak masa tu macam memelah saya ni nak buang air besar memang payah. Seminggu memang payah nak buang. Buang dia masa sampai tahap tubik darah. Sampai benjol tu tubik keluar. Lepas tu sampai pergi hospital tu kita kata moga kena makcik kena pergi hospital kena buang potong. Saya kata nak ada gapo lah, saya kata insya-Allah lah kata nak ikhtiar dengan cara ni cara makan RK. Darah tinggi saya ni kalau saya tak ingat saya lebih kurang dalam masa dalam batuk lagi juga. Tapi darah tinggi saya ni saya pergi hospital tu 2 kali nak pergi ambil ubat. Doktor kata makcik ni kena test dulu lah seminggu. Kalau makcik ni tinggi sangat kena makan ubat. Darah tinggi paling tinggi sekali saya ingat 198 bawah 120. Lepas tu doktor kata we dah makan ubat. Seminggu lepas tu doktor beri ubat. Lepas tu dalam masa darah tinggi tu saya ada juga lah kolesterol. Kolesterol saya ni memang duk ambil darah pergi pak apa dia panggil tu. Pak tabung darah ambil darah tu darah kolesterol makcik tu dah juga 2 kali ambil. Kolesterol tak boleh nak baca. Hai. Lepas tu doktor bilang ubat mula-mula. Mula-mula tak boleh. Saya pun pergi pulak seminggu lepas makan tu, saya pergi pulak doktor. Doktor kata makcik kena tukar ubat. Siapa? Kolesterol saya ni 2 kali lah kena tukar ubat. Memang tinggi high. Siapa sekali. Saya ni ada juga di hospital tu doktor ambil darah. Adalah masa adalah batuk tu cek ambil adalah juga kumel dalam darah. Kumel dalam darah saya tu dia juga ambil darah di hospital Tani ni dia juga 3 kali. Kumel dia kata makcik ni kena ambil makan ubat ni kalau misalnya makcik tak kira makcik kena pergi hospital besar Kota Baru makcik kena masuk ubat. Mula-mula saya minum RK ni, mula-mula sekalinya saya batuk. Saya beli RK tu minumlah 2-3 hari makan tu rasa sedap minum RK ni rasa malam pun boleh tidur. Kalau batuk duk kekeh tu rasa boleh tidur tapi tidaklah kata berhenti selalu. Lepas tu batuk tu hak mata ada kohok gapo tu kohok dia tu macam hilang lah tak ada berbuih macam buih sabun tu lah saya hak nampak sangat nak makannya nak lebih kurang makan habis 2 botol tu batuk tu kira itu. Lepas tu masa sama juga gapo dah darah tinggi saya pun rasa turun dak cek tinggi ni rasa masa kalau lama kau turun di hospital kita kata makcik kena sambung lagi ubat. Saya pun makan lagi ubat hospital, makan RK, makan ubat hospital, terus sekian lah ubat hospital lagi tak berhenti tu lagi.
Lepas tu moga darah tinggi, kolesterol tu memang tak berhenti. Lambat sangat nak berhenti. Kira saya minum kira banyak botol jugalah, kira dapat kesan tu dengan darah saya kolesterol turun tu. Buah saya ni tu hak 3 dah. Tapi selepas saya minum JRK tu, sekali makan malam, makan pagi malam tu, malam pagi tu sedap, malam pagi pukul 5 tu rasa nak buang air besar. Memang sedap buang air besar, rasa selalulah tu keluar tu tak ada lah. Tapi kesan makan dia JRK ni, bonjoleh hak saya ada tu, saya boleh tolak masuk dalam. Apabila masuk dalam tu hak keluar banyak-banyak, saya ambil sikit JRK saya sapu supaya hak keluar tu. Malam-malam saya tolak dengan jari. Alhamdulillah. Masalah kuman dalam darah saya tu, masa saya ambil darah hospital tu, dia ada 3 kali ambil. Lepas ambil ngalah-ngalah sekali tu, doktor kata kuman makcik ni moga ambil 3 kali tu, dia kata makcik makan gapo, moga kuman makcik tak ada, biasa tak ada gapo ni. Lepas tu saya tak kaya lah, makan ubat doktor bui lah. Moga nak makan doktor bui lah. Lepas tu dia kata, makcik tak ada, makcik tak payah di hospital lah, tak payah masuk ubat ke hospital, dia kata. Padahalnya saya minum JRK, kuman darah saya tu hilang. Sebenarnya mata saya dulu sebelum untuk minum JRK lagi tu, mata saya memang kabur, nak jahit tak boleh, baca Quran tak boleh. Selepas minum JRK, alhamdulillah, dengan kuasa Allah Taala beri ke saya boleh mengaji Quran. Lepas tu jahit pun lah ni pun rasa nak jahit tu racuk lagi malam-malam cocok je bayar tu dengan jumpanya dengan minum JRK ni. Setelah 2 bulan saya minum JRK tu, saya dapati tubuh saya rasa segar. Lepas saya cocok vaksinnya kali yang kedua tu, saya ingat saya nak berhenti ubat hospital. Saya minum JRK mama, JRK siang malam, makan minum JRK ubat hospital tu saya tak ambil langsung dah. Sampai sekarang ni tak minum dah. Sekarang ni dah 5 bulan dah saya tak minum, tak makan ubat hospital, ubat darah tinggi, ubat kolesterol, buah siap kata tahap 3 saat ni hilang serta-merta sebab kata saya minum JRK ni. Mana saudara-saudara kita tu, adik kakak ada luar tu, ada nyakit asupamoksiyah ni, boleh lama JRK ni, makanlah, minumlah dia, terahlah, cubalah dia dengan kuasa Allah Ta'ala. Kita ikhtiar dengan kuasa Allah Ta'ala, minum dengan JRK ni. Dengan saya lah ni sihat wa'ala, saya ni sihat dah, tak ada gapo hospital ubat tu tak makan, alhamdulillah lah sihat dah. Anda minum pun akan sihat, insya-Allah akan sihat. JRK memang terbaik, alhamdulillah.